Oke, kita semua orang ada satu tali lahir, betul? Bila kamu lahir, oke, saya 1976. Ketika masa itu hari pagi di Sibu Sarawak saya dilahirkan. Masih ingat kamu bagaimana dilahirkan? Mustahil. Sebab itu masa kita kecil, kita tidak dapat nampak. Tapi kita tahu kita pernah dilahirkan, betul? Itu secara jasmani kita dilahirkan. Sejak manusia berdosa dalam Adam dan Hawa, kita sudah mati secara roh. Tapi kita boleh dihidupkan. Kita diberi kehidupan yang baru. Itu yang kita maksudkan dilahirkan semula dalam Kristus. Kalau orang yang dapat tidak ada kehidupan, dia tidak ada rasa. Ada orang yang ada hidup, dia ada rasa. Orang yang tidak hidup, dia tidak dapat lihat. Orang yang hidup dapat lihat. Dari segi rohani, sedemikian juga. Kalau sebelum kita percaya Yesus, sebelum kita dilahirkan, kita tidak dapat faham mengapa Yesus sangat penting. Kita tidak dapat lihat mengapa itu penting. Tapi dalam proses kamu percaya Yesus dengan sejati, sebenarnya Roh Kudus yang kerja di antara kamu. Jadi inilah dimaksudkan dilahir semula dalam Kristus melalui Roh Kudus. Dan sekarang saya mau membawa kamu baca ayat suci. Saya catat satu pepatah, kamu ikut saja. Ada seorang Felisi bernama Nikodemus sebagai pemimpin Yahudi. Nikodemus, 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 Nikodemus datang kepada Yesus pada malam hari dan berkata, Labi, kami tahu bahawa engkau adalah guru yang datang dari Allah. Karena tidak ada seorang pun dapat mengadarkan tanda-tanda yang engkau adakan itu, jika Allah tidak menyertainya. Yesus menjawab, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah. Nikodemus bertanya, bagaimanakah mungkin seseorang dilahirkan? Kalau ia sudah tua, dapatkah ia masuk ke dalam rahim ibunya dan dilahirkan lagi? Yesus mencakap, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seseorang tidak dilahirkan dari air dan roh, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah. Apa yang dilahirkan dari daging adalah daging. Dan apa yang dilahirkan dari roh adalah roh. Yesus berkata, jangan engkau heran bahawa aku berkata kepadamu, kamu haruslah dilahirkan kembali. Yesus menjelaskan, angin bertiup kemana ia mau. Dan engkau mendengar bunyinya. Tetapi engkau tidak tahu dari mana dia datang atau kemana dia pergi. Demikianlah hanya
dengan tiap-tiap orang yang lahir dari roh. Jadi di sini kita tahu beberapa perkara. Pertama, ada seorang yang sangat berpengajaran datang Yesus pada malam. Sebab orang Farisi memandang Yesus rendah, anggap Yesus adalah mungsuh. Tetapi ada seorang yang sangat tua, dia tahu Yesus berlainan. Dia ada mukjizat, dia melakukan sesuatu yang luar biasa. Dan dia kata kepada Yesus, kalau kamu bukan datang dari Tuhan, tidak mungkin kamu boleh buat mukjizat. Ini memang kamu datang dari Tuhan. Tapi Yesus kata kepada dia terus, Nikodemus, apa yang kamu perlu? Ya, kamu dilahirkan. Kamu perlu dilahirkan. Kamu perlu dilahirkan. Walaupun kamu ada pengalaman, ada pengajaran, ada pendidikan, tapi kamu belum dilahirkan semua. Jadi hairanlah untuk Nikodemus dilahirkan. Apa maksud? Balik kepada rahim ibu dilahirkan semula kah? Bukan. Yesus kata bukan maksud ini. Dia maksud ialah maksud rohani. Kamu perlu mempunyai satu pembaharuan. Yaitu kamu perlu kenal Yesus. Kamu perlu tahu Roh Kudus mau mengubah kamu. Jadi kamu ada satu pengetahuan yang baru. Satu pengalaman yang baru. Kamu dilahirkan semula. Jadi dia memang haram. Bukan masuk dari ibu kah? Dia kata bukan. Itu satu pengalaman yang kamu tidak rasai. Macam angin petiup sini, angin petiup sana. Kamu tidak tahu, tapi kamu tahu ada angin. Ini sebenarnya ada satu pengalaman seseorang yang percaya Kristus Yesus. Sebelum dia percaya Yesus, dari segi rohani dia memang matilah. Dia tidak tahu mah. Dia tahu, dia mana tahu Yesus. Dia mana tahu sendiri ada dosa. Dari selepas Yesus Kristus datang kepada kita melalui gereja, melalui menyebar Injil. All kita tahu ada satu Tuhan, tidak berdosa, tidak berdosa. Kita perlu percaya Yesus. Dalam proses pentabutan dan iman itu sebenarnya adalah kerja Roh Kudus melahirkan kamu semula. Ini adalah satu pengalaman yang ketara. Apabila kamu disentuh hati kamu percaya Yesus, kamu memang mau bertaubat dan ikut Yesus betul-betul. Sebenarnya inilah satu proses kamu dilahirkan semula. Boleh fahamkah secara umum? Boleh? Dia kata kalau bukan Roh Kudus yang menyentuh hati kamu, bukan Roh Kudus dan juga firman Tuhan, itu maksud firman Tuhan, tidak mungkin kamu akan diberi kehidupan yang baru. Kamu lihat orang yang mengisap dada, dia mau percaya Yesus Kristus, dia ubah sepenuhnya sebab firman Tuhan dikubah kepadanya. Sebab Roh Kudus yang sentuh hati dia, dia taubat dan percaya Yesus. Kita bukan orang hisap dadar, kita orang biasa saja. Kita pun boleh mengalami pengalaman yang berlainan dengan orang lain. Yang penting kamu ada iman tetap dalam Kristus. Orang nguruk dahulu kala dia memang mabuk dia. Tapi selepas percaya Yesus banyak sudah ubah. Mengapa? Sebab kehidupan yang baru. Dia dibeli kehidupan yang baru. Dia percaya Yesus, dia tidak mau lagi dosa. Ini adalah satu perubahan yang luar biasa lah. Sebab dia timbul, dia sudah dilahir semula. Dia ada hubungan dengan Tuhan juga. Boleh faham? Kamu ada kehidupan rohani kah? Kamu ada tali lahir? Tidak tahu. Tapi mungkin pada ketika itu saya percaya Yesus. Oke? Boleh faham? Boleh atau tidak? Hah? Boleh? Kamu percaya Yesus, kamu ada pengalaman percaya Yesus. Kalau kamu mau percaya Yesus, itu semua adalah kerja Roh Kudus yang melahirkan kamu. Macam kamu ada perasaan terhadap rohani benar. Kamu ada iman dan taubat. Oke? Sekarang saya mau baca ini ya suci kepada kamu. Allah begitu kasihi dunia. Allah begitu mengasihi dunia ini sehingga dia membelikan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan mendapat hidup yang kekal. Sebab Allah mengutus anaknya ke dalam dunia, bukan untuk menghakimi dunia,
melainkan supaya dunia diselamatkan melalui dia. Orang yang percaya kepadanya tidak akan dihukum. Tetapi orang yang tidak percaya sudah berada di bawah hukuman Allah. Karena dia tidak percaya dalam nama Allah, dalam nama anak Allah yang tunggal. Di sini kata Tuhan kasih kita, kalau kamu percaya Yesus, kamu ada kehidupan kekal. Kamu binasa sebab kamu ada dosa. Lagipun kamu tidak mau percaya Yesus. Kalau ada dua kenderaan, pong, 10 orang, 5 orang berdarah. Dan 5 orang dihantar hospital dan disembuh. 5 orang tidak dapat dihantar sebab hanya satu kereta. Ya. Dia mati di tengah perjalanan. Selepas itu mereka menggaji. Apakah sebab 5 orang mati? Sebab tidak ada van kecemasan? Atau sebab darat beralih sampai tidak boleh henti? Apakah sebab? Sebab darah keluar terlalu banyak? Ataupun sebab tidak ada van kecemasan? Ha? Satu sebab saja. Sebab darah keluar. Sampai dia tidak dapat hidup. Bukan van. Van itu adalah cara untuk selamatkan dia. Bukan sebab dia mati. Sebab dia mati sebab darah keluar terlalu banyak. Boleh faham? Boleh setujui? Oh? Macam kita dibunuh orang. Dibunuh orang, tapi tidak ada doktor yang pakar. Tidak boleh kata sebab tidak ada doktor yang pakar saya mati. Tidak boleh cakap ni. Kamu dibunuh sebab ada orang jahat bunuh kamu. Macam ni mah. Sepatutnya kita pergi neraka sebab kita dosa. Bukan sebab kita tidak percaya. Sebab bukan Yesus. Lagipun kamu tidak mau Yesus. Kalau kita sudah sakit, doktor hendak tolong kamu. Kamu tidak mau doktor tolong. Matilah. Siapa salah? Sendiri salah. Lagi sebab sakit. Lagipun hendak tentang kamu punya juru selamat. Yesus adalah satu-satu juru selamat. Tetapi ada orang dia tentang Yesus. Patah Yesus. Tidak mau Yesus. Itulah sebab tambahan dia tidak dapat diselamatkan. Tapi sebar yang terdengar ialah dia ada dosa. Betul? Bukan tidak ada juru selamat. Lagi dia tentang lagi patah lagi Yesus. Aku berdoa segala dari kekayaan kemuliaannya. Allah menguatkan kamu dengan kuasa melalui rohnya di dalam dirimu. Kegatuan di dalam dirimu boleh dicemarkan sebagai manusia dalam. Ingatlah bahawa ketika diciptakan Allah membeli manusia loh yang kekal kehidupan dalaman atau apa yang disebut sebagai manusia dalam. Jadi siapakah Nikodemus? Saya mau tanya. Kamu tahu siapakah Nikodemus? Dia orang Farisi. Orang Farisi maksudnya dia pandai daulat Tuhan. Dia perjanjian lama sama pandai. Sudah. Macam orang pakar lah. Orang pendidik. Macam guru. Macam lecturer. Macam profesor lah. Yang amat disanjung tinggi. Yang amat dihormati. Dia pemimpin agama. Dia tahu akan daulat Tuhan. Dia tahu orang Yahudi. Dia mengamalkan hukum Musa dengan ketat. Lagi dia orang tua. Betul? Orang tua memang dihormati. Dia orang yang pemimpin, orang tua, orang daulat, hukum daulat, orang yang berpelajaran. Orang sedemikian yang begitu tua, misal kata dia sekurang-kurangnya 60 tahun sudah. Tapi dia pergi jumpa Yesus yang baru 30 umur. Mengapa? Sebab dia tahu Yesus luar biasa. Sebab dia rendah hati. Ini bermakna beliau adalah seorang yang sangat taat kepada agama dan mengikuti peraturan perundang-undangan dengan teliti. Tetapi dia nampak Yesus ada perbezaan. Walaupun dia seorang pemimpin Yahudi, tetapi dia menunjukkan kerendah hati. Walaupun dia ada kedudukan yang tinggi dalam masyarakat Yahudi, dengan ilmu pengetahuan, status kuasa dan kekayaan. Tapi dia tetap datang jumpa Yesus. Orang yang sama mereka, orang Farisi sangat tidak suka Yesus. Anggap Yesus adalah musuh. Mengapa? Sebab Yesus luar biasa. Dia boleh buat mukjizat. Dia punya pengajaran berwibawa. Ajaran sangat kuat. Tapi untuk Nikodemus, mereka lihat. Ada kawan-kawan yang memang tidak suka dia.
Maka Nikodemus tidak rela pergi jumpa Yesus pada hari Sabat. Dia jumpa pada apabila tiada orang nampak, dia pergi jumpa Yesus setiam-tiam. Betul? Jadi Nikodemus secara umum dia orang besar atau orang kecil? Orang besar atau orang kecil? Orang agung ataupun orang yang biasa? Orang yang luar biasa. Tuh, dia pemimpin Yahudi, dia pendidik, dia orang yang tua, yang dihormat. Mungkin dia orang yang agak mewah. Saudara-saudari, maksudnya dia adalah status yang tinggi. Dan sekarang saya mau tanya, apakah jawapan Yesus yang mengerirukan Nikodemus, yang membuat dia berkerut? Sebab Yesus kata kepada dia apa? Dia puji Yesus, kamu adalah pengutus daripada Tuhan Allah. Tapi Yesus kata kepada dia kata kamu perlu dilahirkan semula. Kamu mesti dilahirkan semula. Jawapan Yesus menunjukkan bahawa Nikodemus berkeruh dengan masalah dalaman. Walaupun dia ada memiliki segala yang diingini, betul. Dia ada status yang tinggi di antara orang Yahudi. Tapi dia tidak dapat menyelesaikan kehidupan dalaman dan sebenar. Dia tidak boleh menyelesaikan ketenangan dan kepuasan dalam hati. Yesus terus menunjuk kepada inti persoalan kehidupannya. Berbicara tentang kelahiran yang baru. Meskipun dia memiliki hal-hal yang diganggu oleh orang. Itu tidak dapat benar-benar menyelesaikan kelisahan hidupnya. Dan hatinya tidak memiliki kedamaian dan kepuasan. Nikodemus, walaupun ada status yang tinggi, tapi masalah dia tidak ada kehidupan yang baru. Sebab Yesus Kudus berbicarakan tentang kerajaan Allah. Soalan yang sama mungkin seperti soalkan. Yesus kata kalau hendak pergi ke surga, bagaimana? Bagaimana? Apakah syarat pergi ke kerajaan surga? Kalau hari ini Yesus tanya, kamu boleh pergi ke surga. Apakah jawaban kamu? Sebab saya buat baik, saya beri pergi ke surga. Betul? Apakah sebab kamu boleh pergi ke surga? Apakah syarat Yesus Kristus kata orang bagaimana boleh pergi ke surga? Siapa boleh pergi ke surga? Siapa? Hanya orang yang dilahirkan dari air dan roh. Sama cakap sama saya, dilahirkan dari air dan roh. Air itu wakili firman Tuhan. Roh itu berwakili kerja Roh Kudus. Kalau saya mau pergi ke surga, saya mesti dilahir semula oleh Roh Kudus. Melalui firman Tuhan disebar kepada saya, jiwa saya disentuh. Saya kenal Kristus dan taubat dan iman dalam Yesus. Boleh? Orang yang pergi ke surga haruslah dilahirkan oleh apa? Air dan roh. Air itu menunjukkan apa? Firman Tuhan. Yang kedua ialah Roh Kudus. Kerja Roh Kudus melalui firman Tuhan mengubah jiwa kita. Pengubahan hati dan juga fikiran. Satu proses kembali terjadi melalui Injil firman yang memiliki efek ataupun kesan kehidupan yang suci dan Roh Kudus yang melahirkan kembali manusia bangkit ke kita. Jadi Nikodemus belum dilahirkan semula, dia masih orang lama, dia walaupun ada pengetahuan tentang Tuhan, tapi dia tidak ada kepuasan, ketenangan dan kepastian pergi ke kerajaan surga. Jadi abang-abang, akak-akak, adik-adik, ada kamu percaya Yesus sudah? Ada? Ada iman yang terus? Ada taubat dalam Yesus? Kalau ada, ini semua sudah adalah kerja Roh Kudus. Kamu sudah dilahirkan semula. Dan mungkin kamu belum dilahirkan semula. Dan Tuhan akan menggunakan masa dia sendiri untuk mengubah kamu. Untuk menggunakan firman Tuhan untuk menyentuh hati kamu. Supaya kamu percaya dan juga akan mempunyai kehidupan yang kekal.
Kamu ada kepastian dari hati, saya anak Tuhan. Saudara-saudari, proses kembali dilahirkan kembali terjadi melalui Injil firman yang memberi kesan kehidupan yang bersih dan Roh Kudus yang melahirkan kembali manusia batin kita. Apakah firman? Apakah Injil? Coba nyatakan dalam satu ayat, yaitu apa? Percaya kepada siapa? Anak Allah Yesus yang mati di atas salib untuk dosa kita, boleh dapat kehidupan kekal dan tidak boleh binasa. Boleh ulangi? Percaya kepada siapa? Anak Allah Yesus. Anak Allah yaitu Yesus yang mati untuk dosa kita di atas salib dan mempunyai kehidupan yang kekal kepada kita. Jadi percaya kepada Yesus tidak ada binasa. Saudara-saudari, tiada jaminan dalam kehidupan. Pengalaman Nicodemus yang menunjukkan bahawa kehidupan tanpa jaminan akan menjadi seperti ini. Seorang yang tidak mempunyai jaminan dalam kehidupan walaupun memiliki harta, tidak akan mempunyai ketenangan dan kepuasan sebenar dalam hatinya. Kehidupannya akan dipenuhi dengan persoalan yang tidak dapat diselesaikan. Kamu lihat Nicodemus, dia ada harta, betul? Dia ada tempat, status. Dia ada nama, betul? Dia ada pendidikan. Tapi dia tidak ada ketenangan dan kepuasan yang sebenar. Tapi dia ada satu kebaikan. Kalau kita banding dengan orang Farisi yang lain, dia ada kerendah hati. Dia mencari Yesus, dia mau dapat jawaban. Dan Yesus membeli dia terus kepada dia. Supaya dia tahu dia perlu ada pengalaman dilahirkan semula melalui firman Tuhan dan kerja roh. Saya mau tanya kamu, untuk kamu, siapakah Yesus? Setiap orang cakap, siapakah Yesus? Untuk Anda, siapakah Yesus Kristus? Who is Jesus Christ for you? Untuk saya, Yesus Kristus adalah satu-satu juru selamat saya. Untuk saya, Yesus Kristus adalah seorang boleh mengkuduskan saya walaupun saya berdosa. Yesus Kristus adalah satu-satu jalan untuk membawa saya ke kebenaran. Yesus Kristus adalah satu-satunya yang memberikan saya kehidupan yang baru. Yesus Kristus adalah satu-satunya yang perlu kita sebar orang ramai. Yesus Kristus adalah satu-satu dan terandang yang paling baik yang kita boleh contoh. Tanpa Yesus Kristus, kita hidup tanpa makna. Benar. Erti. Siapakah Yesus untuk kamu? Siapakah Yesus? Nurani, siapakah Yesus untuk kamu? Sembai, siapakah Yesus untuk kamu? Oke. Bagaimana Sembai? Juru selamat. Amoy, siapakah Yesus Kristus untuk kamu? Oke, mari kita belajar sikit lah. Mungkin kita kata, Yesus Kristus dia adalah anak tunggal Allah. Sama saja? Anak tunggal Allah. Yang taat kepada Bapa. Tuh. Dan diutus ke dunia. Menjalankan kehidupan benar dan suci. Di atas kayu salib. Dia menggantikan saya. Menerima hukuman dosa. Kematian. Pada hari ketiga dia bangkit. Dia naik ke surga. Duduk di sebelah kanan Allah. Dan akan datang kembali lagi. Untuk menghakimi dunia. Oke? Apakah bukti? Sekarang saya mau tanya kamu. Adakah kamu sudah dilahirkan semula? Sudah? Yang sudah dilahirkan semula, rohani, angkat tangan. Kedua, tiga. Yang dua, tidak pasti. Sudah. Oke. Tak apa. Soalan seterusnya ialah. Yang angkat tangan benar, angkat. Empat, lima. Semua kah? Semua angkat. Kalau kamu sudah pasti. Oke. Kalau sudah angkat, ada satu jawab, soalan lagi. Bagaimana kamu tahu dilahirkan semula? Adakah Anda telah dilahirkan semula? Apakah buktinya? Ayat 8, angin bertiup kemana-mana, tiada seorang pun yang tahu dari mana datangnya
dan kemana dia. Tetapi kita dapat merasakan kehadiran Yesus apabila dia bertiup. Dan kita dapat melihat rumput dan bunga berkoyak. Begitu juga orang yang dilahirkan semula menunjukkan kehidupan yang lebih berbanding dengan sebelumnya. Ia dapat dilihat dari cara yang saya tidak lagi mudah marah atau memakai orang seperti dulu. Perubahan yang jelas. Boleh kamu cakap apa bukti kamu sendiri, kamu rasai, kamu sudah dilahirkan semula. Hei, mau cerita sikit? Nuraini, sembai, ha? Tenang, okey. Sebab saya sudah ada Yesus, saya sudah dilahirkan semula, saya tenang. Masuk, hati tenang. Amoy, hati tenang. Nikodemus melawat Yesus pada waktu malam. Apa sebab? Mungkin dia terlalu sibuk, tetapi kita tahu Nikodemus melawat Yesus pada waktu malam mungkin kerana segan dan mempertimbangkan kesibukan Yesus pada siang hari. Nikodemus sebagai seorang pengawal tinggi Yahudi dan pemimpin agama, Nikodemus memiliki segala yang diinginkan orang tetapi masih tidak yakin tentang hidupnya. Akhirnya dia berjuang untuk mencari bantuan daripada Yesus. Yesus melihat masalahnya dan terus berbicara dengannya tentang dilahirkan semula untuk mendapat hidup yang kekal. Allah mengasihi dunia dan mengutus anaknya yang tunggal, Yesus, untuk menjadi manusia. Yesus hidup dalam kebenaran dan kekudusan, menyenangkan hati Allah. Dia mati di atas salib. Dia mati untuk menggantikan dosa dan hukuman kita. Kali ketiga dia bangkit semula, menyediakan kehidupan kekal sebagai hadiah untuk dikurniai kepada kita. Apabila kita dengar Injil tentang Yesus Kudus yang menyelamatkan manusia, Roh Kudus membantu kita memahami, menolong kita untuk bertaubat dan percaya kepada Yesus. Setelah kita merendahkan diri dan taat percaya kepadanya, dosa-dosa kita akan diampuni oleh Yesus. Di sini Injil bertindak sebagai air yang membersihkan. Dan melalui Injil ini Roh Kudus melahirkan kita kembali, memperbaharui manusia batin kita. Jelas bahwa kelahiran baru adalah pekerjaan Tuhan Allah yang datang dari atas, bukan dari daging. Oleh kerana ini adalah kaya Roh Kudus. Prosesnya tidak dapat dilihat seperti angin, kita tidak dapat lihat bertiup, tetapi hasilnya dapat lihat. Kamu lihat ada bertindak, oh ini ada angin. Macam kamu ada ubah, itu bukan biasa, ini kerja Roh Kudus. Fakta bahwa seseorang telah dilahirkan kembali dapat dilihat dari perubahan dalam kehidupan mereka selanjutnya. Okey? Boleh? Jadi sebagai orang Farisi, Nikodemus adalah orang Yahudi taat yang mematuhi hukum Musa dengan ketat. Pemimpin orang Yahudi bermaksud dia adalah salah seorang daripada 70 ahli Sanhedrin, mahkamah tertinggi Yahudi. Majlis ini ada mempunyai kuasa yang tertinggi, undang-undang hak, ewak, sivil, politik dan sukai orang Yahudi. Beliau mempunyai semangat keagamaan, kedudukan yang tinggi, pengetahuan kuasa dan kekayaan. Beliau datang pada waktu malam mungkin kerana takut, kerana saumar Yahudi, kerana mereka tidak suka dia di antara orang Farisi. Kedatangan kepada Yesus menunjukkan beliau adalah seorang pemimpin agama Yahudi yang benar-benar saleh terus untuk mencari kebenaran. Beliau mungkin mempertimbangkan kesibukan Yesus pada siang hari dan malam adalah masa yang sesuai berbuah panjang. Pemahaman tentang Yesus lebih tinggi dari pemimpin agama biasa memanggil Yesus sebagai guru yang datang daripada Tuhan. Yesus tidak membalas sampaan sopan Nikodemus, mengetahui bahawa segala yang dimilikinya tidak dapat membeli kedamaian sejati. Yesus terus mempinjangkan isu kehidupan, mempinjang tentang kelahiran semula dengan Nikodemus,
Yesus memberitahu Nikodemus bahwa untuk memasuki kerajaan Allah bukan dengan mematuhi hukum bersunat atau menjadi keturunan Abraham. Kamu tahu bersunat? Perjanjian lama kalau kamu mau menjadi jemaat Tuhan, kamu perlu disunatkan. Perjanjian baru anggap ini sebagai satu tindakan budaya, tetapi bukan satu kewajiban dalam iman Yesus Kristus. Atau menjadi keturunan Abraham. Dahulu kalau kamu jemaat Tuhan, memang kamu adalah keturunan Abraham melalui bersunat. Tapi sekarang bukan sudah. Itu hanya satu lambat, hanya satu bayang. Tetapi Yesus Kristus sudah datang. Dia adalah keturunan yang sebenar yang mati untuk kita di atas salib. Yang kita percaya firman, percaya Yesus, yaitu air dan kerja Roh Kudus kita dilahirkan semua. Masih ingat apa kita perlu harus dilahirkan oleh siapa? Air dan roh. Air dapat membersihkan tubuh, betul. Air ini di sini adalah tunjuk kepada firman Allah. Apabila kamu mendengar firman Allah, Tuhan akan menyentuh hati kamu dan membandingkan, mentukar hati kamu dan membuatkan kamu sendiri mau taubat. Itulah fungsi firman Tuhan. Bantu kamu boleh tahu akan kebenaran. Injil yang menyucikan hati kamu. Apabila seorang mendengar Injil Yesus, Roh Kudus membantu dia melihat bahawa dia adalah seorang pendosa. Dia bukan seorang mutlak. Dan hukuman adalah kematian. Maka kemudian Roh Kudus menggerakkan hatinya untuk mengakui dosa sendiri dan bertaubat. Percaya kepada Yesus dan dosa diampuni. Roh Kudus masuk ke dalam dirinya dan melahirkannya semula. Kelahiran semula adalah dilahirkan kembali. Yang boleh dicemarkan sebagai dilahirkan ke atas. Dari atas. Itu adalah Tuhan yang mencipta semula. Dia melalui Roh Kudus. Seperti ketika dia menciptakan manusia dan memberikannya jiwa. Manusia dalam hal. Tetapi yang telah mati kerana kejatuhan Adam. Kamu masih ingat apabila Adam dia berdosa. Semua manusia sudah runtuh. Sudah putus dia punya hubungan dengan Tuhan. Tapi pada waktu petang oleh itu, dikatakan bahawa kelahiran semula ada dilahirkan dari air dan roh. Pada malam itu, Yesus Kristus beritahu Nikodemus, kamu perlu dilahirkan semula oleh air dan roh. Air itu dirujuk kepada apa? Firman Tuhan. Untuk menjelaskan masalah kehidupan Nikodemus, Yesus kemudian menuju kepada satu peristiwa yang berlaku di perjanjian lama tentang Musa. Musa membimbing umat keluar dari Mesir kepada gurun. Umat bersungguh-sungguh menyebarkan Tuhan muka. Tuhan menghantar ular berbisa yang menggigit dan membunuh orang ramai. Umat mengakui dosa kepada Musa dan meminta pengampunan. Musa membuat ular tembakar atas perintah Tuhan. Sesiapa yang membantah ular tembakar, itu akan disemburkan. Yesus menggunakan kisah ini untuk menggambarkan penyelamatan Yesus. Yaitu apabila kita bantang kepada Yesus, kita diselamatkan. Sebab ular tembakar itu hanya lamban saja. Hanya untuk memberitahu kita satu hari Yesus akan dimati di atas salib. Bagi sesiapa yang percaya kepada Kristus Yesus, kita diselamatkan. Yesus membantu kita, memberitahu kita, sesiapa yang membantang kepada anak tunggal Allah, Yesus, dan percaya dalam namanya, tidak akan binasa, tetapi mendapat kehidupan yang kekal. Ayat ini adalah terus utama seluruh Injil Yohanes, menggambarkan kasih Allah kepada dunia. Sesiapa yang percaya kepadanya, jiwanya akan menerima berkat kekal selepas kematian. Kita juga boleh belajar daripada Mazmur Daud bahawa hidup kekal telah disediakan untuk manusia. Adalah kebenaran yang jelas bahawa jiwa manusia tidak layak selepas kematian, tetapi akan dihakimi atau dibenarkan. Pemazmur berkata demikian, sebab engkau tidak menyerahkan aku ke dunia orang mati dan tidak membiarkan orang kudusmu melihat kebinasaan. Jadi marilah kita percaya dalam Yesus Kristus dan kita diberi kehidupan yang kekal. Sekarang kita menghafal atau membaca ayat suci ini boleh? Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga dia telah mengkurniai, mengkurniai anaknya yang tunggal, supaya
Setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Satu kali lagi. Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia telah mengkurniai anak-anak yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan berolehi hidup yang kekal. Boleh? Jadi di sini kata Yesus mau mengkurniai kita kehidupan yang kekal. Melalui Yesus yang diutus mati untuk di atas salib. Hari ketika bangkit dari mati. Bagi percaya Yesus tidak akan binasa tetapi kehidupan kekal. Okey? Boleh beritahu saya kan? Siapa yang selamatkan kita? Mengapa Yesus perlu selamatkan kita? Sebab kita manusia ada apa? Dosa. Apa maksud dosa? Buat sesuatu yang tidak perkenankan Tuhan. Atau tidak membuat sesuatu yang memperkenalkan Tuhan. Boleh? Siapa yang boleh mempunyai kehidupan yang kekal? Kita perlu percaya. Maksud percaya yang apa? Kita dapat. Kita tahu sendiri salah. Kita bukan saja faham, bukan saja setujui, tapi kita buat keputusan untuk ikut Yesus. Okey? Dan kita akan mempunyai kehidupan yang kekal. Maksudnya, kita mulai satu perhubungan yang rapat, yang mesra dengan pencipta kita. Okey? Jadi apabila kita berkata kehidupan kekal, itu hanya memberitahu kita mulai satu kehidupan perhubungan dengan Tuhan. Dan kita dikurniai kehidupan yang mula, yang baru. Dan kita diberi satu kelahiran yang baru. Mari kita doa bersama. Terima kasih Tuhan, Engkau mengasihi aku, mengutus anakmu yang tunggal, Yesus ke dunia, menggantikan aku, menerima hukuman, dosa di kayu salib, supaya aku oleh iman kepada Yesus menerima kelahiran baru oleh Roh Kudus, menikmati hidup kekal, menjalani kehidupan yang penuh sukacita dan bermakna. Tolonglah aku agar setiap hari dapat menghidupi kehidupan yang benar seperti Yesus. Dalam nama Yesus aku berdoa. Amin. Boleh faham? Boleh faham?